Tular, kononnya majlis tilawah Al-Quran tidak dianjur tahun ini. Tuduhan dibuat menerusi beberapa akaun media sosial. Seakan gerakan tersusun, semua muat naik menggunakan ayat yang hampir serupa. Tak ketinggalan, ada yang cuba beri gambaran kononnya kerajaan lebih gemar program hiburan berbanding majlis tilawah Al-Quran. Semakan pasukan biar betul mendapati tuduhan terbabit adalah fitnah. Ia dipercayai direka pihak tertentu bagi mencipta naratif kebencian terhadap kerajaan. Menurut Timbalan Menteri Agama, realitinya langsung tak sama dengan yang didakwa. Seperti tahun-tahun sebelumnya, program itu kekal dianjur tahun ini. Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran Peringkat Kebangsaan akan berlangsung di Pahang pada 23 hingga 28 Mei. Majlis bagi peringkat antarabangsa pula dijadual diadakan pada 5 hingga 12 Oktober. Bagi kaki fitnah yang ada masalah cari maklumat, dilampirkan laman sesawang rasmi majlis berkenaan. Henti sebar fitnah, elak sambung rantaian penyebaran dengan berkongsi berita palsu. Paling penting, jangan pergunakan agama untuk cipta persepsi salah. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.